Mayat kedua mangsa bot terbalik yang dihanyutkan arus deras Rabu lalu ditemui anggota Jabatan Bomba dan Penyelamat dengan bantuan pihak polis tengah hari tadi di Kampung Geliga Cik Akub Kemaman. Ketua Polis Daerah Kemaman, Superintendent Cik Suza Cik Hitam mengesahkan mayat Syahimi Ahmad, 37 tahun, ditemui kira-kira 10 meter dari lokasi mayat isterinya yang telah ditemui petang semalam. Pasukan penyelamat menemui mayatnya yang tersangkut pada lungkukan kayu pada operasi yang masuk hari keempat bercakap di Hospital Kemaman dinyatakan juga dalam kejadian pada Rabu lalu bot penyelamat yang dinaiki pasangan berkenaan bersama tiga anggota bomba dan tiga penduduk terjejas banjir yang lain dalam perjalanan ke pusat pemindahan di Sekolah Kebangsaan Geliga terbalik lalu karam selepas terperangkap dalam pusaran air. Mainur Hayati Sulung, 37 tahun yang juga guru di Sekolah Menengah Kebangsaan Geliga ditemui semalam. Laporan banjir di lapan negeri setakat pukul 4 tadi mencatatkan angka yang berubah-ubah di setiap negeri yang terjejas. Berikut rangkuman angka penduduk terjejas banjir di tujuh negeri. Banjir di Kelantan kali ini disifatkan penduduk tempatan sebagai paling buruk dalam sejarah apabila jumlah mangsa kini mencecah 81,925 orang. 26,000 penduduk direkodkan di Tumpat menjadikan jajahan itu paling teruk terjejas diikuti Kota Baharu dengan 24,034 orang. Jajahan Pasir Mas juga masih mencatatkan jumlah mangsa yang tinggi iaitu 12,332 orang, Kuala Kerai 5,200 orang, Gua Musang 5,150 orang, Macang 4,039 orang. Tanah Merah 3,548, Jeli 1,430 dan Pasir Putih 192. Pengarah Jabatan Kebajikan Masyarakat Kelantan, Nik Omar Nik Abdul Rahman berkata, kesemua mangsa daripada 20,177 keluarga itu ditempatkan di 254 pusat pemindahan. Di Terengganu, jumlah penduduk dipindahkan juga meningkat daripada 35,031 orang kepada 35,085 orang. Mereka daripada 8,720 keluarga ditempatkan di 96 pusat pemindahan. Mangsa korban akibat banjir pula seramai lima orang dengan terbaharu penemuan mayat Suhaimi Awang yang terbabit dalam insiden bot terbalik di Kemaman empat hari lalu. Di Pahang setakat 2 petang, jumlah mereka terjejas banjir meningkat kepada 35,564 orang berbanding 35,061 orang. Sembilan daerah terjejas banjir dengan daerah terbaharu di Rauk membabitkan 666 orang daripada 210 buah keluarga yang kini ditempatkan di 17 pusat pemindahan. Daerah berkenaan ialah Jerantut 5791 orang, Temerloh 4522 orang, Maran 3335, Pekan 3246 orang, Lipis 2485 orang dan Bera 528 orang. Keadaan banjir di Perak ketika ini seramai 6724 penduduk masih berada di 50 pusat pemindahan. Daerah yang terjejas banjir ialah Hulu Perak, Kuala Kangsa, Perak Tengah dan Kerian. Paling ramai di SMK Sultan Muzaffar Shah, seramai 699 orang, SK Sayung 538 dan Dewan Orang Ramai Senggang 453 orang dan setakat pukul 12.30 tengah hari, 1,111 penduduk terjejas banjir di Johor yang dipindahkan ke 15 pusat pemindahan. Angka itu melibatkan enam daerah dengan keluang mencatatkan jumlah tertinggi penduduk terjejas di tujuh pusat pemindahan iaitu 660 orang di Negeri Sembilan. Jumlah semasa penduduk yang dipindahkan sejak pusat pemindahan dibuka iaitu di Sekolah Kebangsaan Kuala Pilah berkurangan kepada 111. Menurut pengarah Jabatan Kebajikan Masyarakat Negeri Sembilan, Abdullah Hanapi, bekalan makanan dan penjagaan keselamatan masih diberikan seperti biasa sehingga ke semua mangsa pulang ke rumah masing-masing. Keadaan banjir di Perlis pula semakin baik apabila jumlah penduduk yang ditempatkan di tiga pusat pemindahan berkurangan kepada 195 orang setakat dua petang tadi berbanding 203 orang. Sekolah Menengah Kebangsaan Abi menempatkan paling ramai penduduk terjejas iaitu 105 orang daripada 34 buah keluarga. Selain itu, 42 penduduk daripada 15 keluarga pula ditempatkan di Dewan Seri Malau Berseri dan 48 orang di Dewan Berseri Dalam. Saudara, cuaca panas sejak awal pagi tadi di Kuala Kangsar menyaksikan paras air Sungai Perak sedikit menurun. Laporan lanjut, kita bersama wartawan Muhammad Zafli Abdul Jawad di Sekolah Kebangsaan Sayung, Kuala Kangsar. Zafli, silakan. Baik, terima kasih Kamal dan juga Miza di Angkasa Puria. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam satu Malaysia. Bersama saya Muhammad Zafil Abdul Jawad, kini masih lagi berada di pusat pemindahan Sekolah Kebangsaan Sayum Kuala Kangsar, Perak. Dan apa yang dapat sebutkan kepada anda ketika ini, cuaca panas sejak awal pagi tadi di Kuala Kangsar. Ini menyebabkan paras air Sungai Perak mencatatkan penurunan setakat jam 4 petang tadi penurunan sebanyak 35 08 meter berbanding pagi tadi 3 09 meter. Walaupun penurunan itu angkanya memang kecil namun masih berada di paras yang bahaya. Jumlah uh, pusat uh, jumlah penduduk di Seluruh Negeri Perak pusat pemindahan Negeri Perak 6953 daripada 1821 keluarga di 56 pusat di daerah Hulu Perak 657 daripada 173 keluarga di 10 buah pusat pemindahan daerah Kuala Kangsar pula mencatatkan 2708 pen, penduduk daripada 660 keluarga di 26 pusat da, pusat pemindahan daerah Perak Tengah 3424 daripada 938 buah keluarga di 19 buah pusat. Daerah Krian pula yang baru sahaja dibuka tengah malam tadi, 164 penduduk daripada 50 keluarga di satu pusat. Di Sungai Siput, dua pusat pemindahan banjir itu Dewan Felda Lasah dan Surau Kampung Makmur telah ditutup akibat penduduk Pusat tersebut pulang ke rumah masing-masing tanpa kebenaran pihak berkuasa. Dan petang tadi ketua setiausaha kementerian pertanian datuk sri abdul rahim Muhammad razi tampil datang memberi bantuan uh, berbentuk air minuman kepada penduduk terjejas banjir di pusat pemindahan SK Sayong ini dan amno uh, bahagian uh, Kangsar juga sama-sama tampil untuk membantu meringankan beban uh, penduduk-penduduk terjejas uh, di pusat pemindahan ini dan sehingga hari ini banyak pihak-pihak terbabit seperti NGO badan-badan berkanun dan juga orang perseorangan tampil sebagai sukarelawan memberi bantuan berbentuk makanan, pakaian, bantuan untuk membersihkan sekolah-sekolah, penempatan mereka di sini tampil secara sukarela untuk membantu membersihkan semua tempat yang ada di sini. Dan ini juga sebagai simbol kita sebagai rakyat Malaysia yang ringankan... yang membantu antara satu sama lain. Dan kelainannya kali ini apabila pasangan Syahril Baharudin dan juga pasangannya Emilia baru saja diijab kabulkan tampil memberi buah tangan kepada penduduk terjejas banjir di SK Sayong ini sebagai simbolik perkahwinan mereka. Jadi, terima kasih kerana sudi bersama kami di Nasional 5 pada hari ini. Jadi, boleh tak ceritakan sikit mengapa memilih menghulurkan bantuan sekecil itu sebagai simbolik perkahwinan anda berdua? uh saya datang dan serangan datang untuk memberi sokongan uh, walaupun si, uh, sedikit uh, se, uh sindromata yang sedikit tapi untuk untuk petugas dan mangsa banjir tetapi untuk memberi sokongan uh, moral pada mereka bahawa walaupun saya melangsungkan perkahwinan pada hari ini Tapi tetap merasa kesedihan apa yang mereka hadapi Jadi mungkin uh, suami anda ataupun Encik Syahril sendiri ingin berkongsi Kenapa memilih untuk uh, memberikan sumbangan ketika hari uh, perkahwinan anda hari ini Okey, Ini semua atas kita rasa perhatian kemanusiaan lah kepada masa-masa banjir yang dekat Kuala Kangsar ini So saya orang luar Kuala Kangsar. So saya pilih dekat sini sebab kita agak prihatin dengan dengan penduduk-penduduk di -penduduk sinilah. Kita bagi sedikit sagu hati kepada petugas-petugas yang buat dekat sinilah. lah. Okey baik terima kasih kerana sudah bersama kami. Jadi bagi penonton-penonton TV1 yang uh, menonton ketika ini diharapkan kepada anda kawasan-kawasan yang terjejas banjir di sekitar negeri Perak mahupun di mana-mana sahaja diharapkan menjaga kesihatan dan juga keselamatan diri anda. Pastikan anak-anak anda tidak bermain di kawasan-kawasan air ataupun sungai yang berdekatan dengan anda. Dan bagi penduduk-penduduk yang kawasan-kawasan terjejas banjir diharapkan datang melapor diri ke pusat-pusat pemindahan agar bantuan-bantuan uh, dapat disalurkan kepada anda dan uh, Kamal dan juga Miza. Saya kira setakat itu saja laporan saya daripada SK Sayong ini. Terus saja kembali bersama anda di Angkasa Sapuri. Silakan Kamal dan juga Miza. Baiklah, terima kasih uh, Zalafi yang kini berada di SK Sayong, Kuala Kangsa. Perdana Menteri selamat tiba di Kelantan untuk meninjau perkembangan terkini banjir di Kelantan. Ketibaan Datuk Seri Najib Razak di lapangan terbang Sultan Ismail Petra terus disambut Menteri Besar Kelantan, Datuk Ahmad Yaakob. Beliau kemudian diberi taklimat mengenai banjir di Kelantan. Taklimat tertutup kepada Datuk Seri Najib itu turut dihadiri Pengurusi UMNO Kelantan, Datuk Seri Mustafa Muhammad, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Syahidan Kasim. Sultan Johor Sultan Ibrahim Sultan Iskandar menasihatkan penduduk khususnya kanak-kanak yang terlibat dengan bencana banjir agar tidak bermain air sehingga membahayakan nyawa. Baginda berkenan berangkat melawat penduduk terjejas di beberapa pusat pemindahan di Batu Pahat, Keluang dan Simpang Renggam. Baginda turut meluangkan masa bersama penduduk terjejas banjir di Sekolah Kebangsaan Suri Kencana, Simpang Renggam. itu guna buka buku bacaan pelajar sekolah. Ini tau khas bagi dari pasukan. Dalam pertemuan kira-kira 15 minit di sekolah kebangsaan itu, baginda sempat bertanya khabar dan beramah mesra dengan penduduk terjejas. Sementara itu, ketua kampung Empangan Macap, Sulaiman Saleh berharap agar semua penduduk dapat bersiap siaga untuk berpindah ke pusat pemindahan jika diarahkan semula walaupun mereka sudah dibenarkan pulang hari ini. Kita bersiap sedia dengan jawatan kuasa kita sekiranya berlaku lagi kita akan mengarahkan lah mangsa-mangsa yang tanah dapati rumah dia rendah kita suruh pindah ke penempatan lah. Nasihat saya kepada ibu bapa mangsa-mangsa lah supaya kalau hujan lebat dalam 3 jam 4 jam kalau dapat uh, maklum malu uh, daripada saya dan kita akan buka perempatan banjir lah. Supaya yang kedua saya nasihat pada ibu ibu lah. Jaga keselamatan anak-anak lah. Dalam kalau hujan air naik itu je. Sultan Ibrahim turut menitahkan agar empangan macap dibuka sedikit demi sedikit sebelum mencapai paras bahaya. Ketika ini paras air di empangan tersebut masih di bawah paras bahaya iaitu 5.7 berbanding 7 meter. Tengku Makota Pahang Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah meminta penduduk terjejas banjir menjaga kebersihan ketika berada di pusat pemindahan. Ia penting bagi mengelak dijangkiti sebarang penyakit berbahaya seperti denggi dan kencing tikus. Tita baginda mereka juga perlu memberi kerjasama sewajarnya kepada pihak pengurusan di pusat pemindahan bagi menjaga kebersihan diri dan di pusat pemindahan. Baginda bertitah demikian ketika melawat penduduk terjejas banjir berada di Sekolah Kebangsaan Clifford Sekolah Menengah Kebangsaan Padang, Tengku dan Sekolah Lipis Park. Dalam lawatan itu, Baginda terus menghulur sumbangan kepada penduduk terlibat. Sebelum itu, Baginda bersama Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Adnan Yaakob melakukan tinjauan keadaan banjir dari udara. Tidak mahu keadaan yang berlaku ditanggung sesama rakyat sahaja yang dipertuanan muda Terengganu Tengku Muhammad Ismail Ibni Sultan Mizan Zainal Abidin mencemar duli melawat penduduk terjejas banjir sekitar perumahan Gong Badak Kuala Tunggano. Tengku Ismail bersama kekanda dan kedua adindanya telah meluangkan masa melawat pusat penempatan banjir Sekolah Kebangsaan Kompleks Gong Padak pagi tadi. Kediran keempat anak anda Sultan Terengganu diringi Menteri Besar Datuk Ahmad Razif Abdul Rahman dan isteri Toh Puan Halina Zakaria. turhadir Tengku Sri Temenggong, Raja Tengku Baharudin Sultan Mahmud, Speaker Dun, Datuk Zubir Embong dan Pegawai Kanan Kerajaan Negeri. Penempatan banjir ini masih menempatkan seramai 580 penduduk melibatkan 140 keluarga. Pada majlis ini, Tengku Ismail menyampaikan sumbangan kepada penduduk terjejas termasuk nelayan, melayan karinah anak-anak kecil dengan mengagihkan aiskrim kepada mereka. Selain itu, rombongan diraja ini terus meluangkan masa meninjau tempat penyediaan makanan sebelum ke kemaman dan melawat serta meninjau beberapa lokasi penempatan banjir di daerah berkenaan hari ini. Memandangkan perkembangan terkini banjir di lapan negeri, Kementerian Kewangan bersedia menambah peruntukan banjir. Bagaimanapun, Menteri Kewangan Kedua, Datuk Seri Ahmad Husni Hanazlah memaklumkan peruntukan diberikan sekiranya terdapat keperluan diperjelaskan tambahan peruntukan itu bagi membantu beberapa kementerian yang terlibat seperti Kementerian Pembangunan Wanita dan Keluarga, Kementerian Raya dan Kementerian Pertahanan. Jumlah peruntukan berdasarkan kepada penilaian yang dibuat setiap kementerian. Selepas itu barulah kita tahu uh, apakah uh, apa jumlah uh, kewangan uh, yang yang terlibat untuk membantu bukan saja pada masa ini tetapi setelah selesai uh, banjir itu nanti ada kerosakan-kerosakan jalan, jambatan dan sebagainya. Dan sudah tentu uh, sebagai sebuah kerajaan uh, kita mengambil berat uh, perkara ini dan jika diperlukan uh, peruntukan tambahan uh, tentulah kita kita akan uh, membantu. Peruntukan dijangka dimasukkan dalam bajet tahun hadapan. Sebelum ini, Kementerian Kewangan telah meluluskan peruntukan RM50 juta ringgit untuk tujuan tersebut yang disalurkan dengan kadar segera. Datuk Seri Ahmad Husni berkata demikian selepas menyampaikan bantuan bencana kepada 144 penduduk dari beberapa kampung di Ipoh yang terjejas akibat banjir kilat 8 Disember lalu. Kesepakatan dalam menghulur bantuan kepada penduduk terjejas banjir terus diberikan pihak bertanggungjawab dalam membantu pihak berkuasa. Kali ini, bantuan diberikan Kerajaan Melaka dengan menghantar bantuan makanan serta minuman dan pelbagai keperluan lain bernilai setengah juta ringgit kepada penduduk terjejas di Kelantan dan Terengganu. Kerajaan negeri mengharapkan bantuan misi kemanusiaan kerajaan negeri berupa 25000 botol air mineral, 1000 kotak makanan segera, selimut dan pakaian dapat membantu mereka yang terjejas. Lebih 20 kenderaan termasuk daripada angkatan tentera Malaysia ATM, pihak berkuasa tempatan PBT, bomba dan jabatan keje raya JKR diguna untuk menghantar bantuan berkenaan. Kita merasa bersyukur kerana sehingga kini kita mampu mengumpulkan lebih daripada setengah juta, lebih daripada 500 ribu jumlah sumbangan kerajaan negeri Melaka untuk dihantar ke negeri-negeri yang dilanda banjir. Dan saya yakin selepas ini ramai lagi pihak akan terus memberi sumbangan. Boleh berkata demikian, selepas melepaskan konvoi misi penghantaran bantuan itu yang diketuai Ahli Dewan Negara Senator Zali Mat Yassir di Perkarangan Seri Negeri Aikroh. Seramai 60 sukarelawan terbabit dalam misi penghantaran dan pengagihan bantuan itu. Pesakit kritikal di hospital yang terjejas banjir di Kelantan akan segera dipindahkan ke Hospital Universiti Sains Malaysia HUSM Kubang Kerian untuk mendapatkan rawatan yang lebih baik. Perkara mengenai ini dinyatakan Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramaniam dan setakat ini 35 pesakit dari Hospital Kuala Krai telah dipindahkan ke HUSM. Tujuh lagi pesakit iaitu tiga dari Hospital Kuala Krai dan masing-masing dua -masing dari Hospital Tumpak dan Pasir Mas dipindahkan hari ini menggunakan helikopter PDRM atau Tentera. I also got SMS banyak yang kita terima. Saya ingat rakyat pada keadaan ini Memang keadaan ini ialah satu keadaan yang luar biasa penuh dengan cabaran. Di luar dugaan siapa-siapa ini akan berlaku. So bila berla keadaan macam ini berlaku, sistem di kerajaan seberapa bolehnya akan diselaraskan untuk mengatasi semua masalah. Dan di dalam keadaan ini apa yang kita harap daripada rakyat ialah mereka mesti tenang. Saya tahu keadaan ini bukan satu keadaan yang senang tapi mesti tenang dan jangan menghebahkan maklumat yang mungkin tak betul. Banyak orang akan cakap banyak perkara. Tapi kalau maklumat itu tak betul kita sebarkan. Ini akan wujudkan satu panic feeling di antara masyarakat, di kalangan masyarakat. Tadi saya telah mempengerusikan... Beliau menyatakan perkembangan itu selepas mempengerusikan mesyuarat tergempar Kementerian Kesihatan bagi menghadapi banjir. Mesyuarat turut membincangkan mengenai pembekalan elektrik melalui generator, bekalan air bersih termasuk minuman dan bekalan makanan serta bantuan tenaga kesihatan dari beberapa negeri lain. Melalui kerjasama dengan Puncak Niaga, usaha sedang dijalankan untuk projek penapisan air di hospital terjejas di Kelantan. Dari segi makanan, Kementerian Kesihatan telah menghantar 300 kg makanan ke hospital Kuala Krai. Manakala seramai 72 jurawat dari Hospital Raja Perempuan Zainab II telah dihantar ke HUSM untuk membantu berikutan jumlah pesakit yang bertambah. Kamal, hari ini juga kita mm -hmm. menyaksikan lebih banyak bantuan disalur salur pelbagai pihak dan Kementerian Kesihatan turut menyalurkan pelbagai jenis bantuan meliputi makanan, air, minuman serta ubat-ubatan. Ya, Miza dan mm. selain itu ya, perhatian turut diberikan dengan menggerakkan lebih ramai pegawai dan kaki tangan perubatan ke lokasi-lokasi terjejas banjir. Perhatian itu bagi membolehkan ya, penduduk terjejas mendapatkan rawatan kesihatan. Untuk hari ini sahaja sekumpulan jururawat berjumlah lebih 30 orang telah digerakkan ke seluruh pusat pemindahan sementara sejak awal pagi tadi. Kesemua mereka termasuk empat doktor ke lokasi berkenaan menggunakan helikopter tentera dengan penerbangan pertama ke Kuala Kerai. Pengarah Kejururawatan Malaysia, Sebel Anak Perempuan Subramaniam mengakui bantuan pihak tentera memudahkan pergerakan kesemua jururawat di Kelantan. Kesemua mereka dibekalkan bantuan makanan serta peralatan hospitaliti ke kawasan penempatan yang sebelum ini tidak dapat diakses berikutan keadaan cuaca dan air pada paras berbahaya. Hari ini juga dijangkakan 72 jururawat dari Kuala Lumpur, Putrajaya dan Perak akan tiba ke Kota Baru bagi membantu penduduk terjejas mendapatkan rawatan kesihatan. Kementerian Kerja Raya mengesahkan tiada kegelinciran pada Jambatan Sultan Yaya Petra di Kota Baru, Kelantan seperti yang tersebar dalam media sosial. Kenyataan Kementerian menyebut JKR telah melakukan penyiasatan dan hasil pemeriksaan mendapati tiada sebarang gelinciran dikesan seperti didakwa. Kumpulan pakar JKR Malaysia dan JKR Kelantan akan melakukan pemantauan berterusan bagi memastikan jambatan itu berada dalam keadaan baik dan selamat. Jelasnya bahagian crosshead atau tiang sambut sememangnya dibina lebih lebar daripada tiang lain dan direka bentuk tanpa palkap dengan cerucuk dipanjangkan hingga ke piahit. Ini bertujuan meminimumkan masalah hakisan di Sungai Kelantan. Reka bentuk itu menyebabkan berlaku pergerakan lebih besar antara lantai jambatan apabila terkena hentakan yang mana ia tidak membahayakan. Malah lebih kukuh daripada biasa dengan penambahbaikan reka bentuk cerucuk jambatan. Jambatan Sultan Yahya Petra menghubungkan Bandar Kota Baru dengan Pasir Pekan Tumpat masih ditutup kepada lalu lintas berikutan paras air di Sungai Kelantan meningkat melepasi struktur jambatan Pemantauan Kementerian Tenaga, Teknologi Hijau dan Air kita mendapati semua aset elektrik dan air termasuk empangan hidroelektrik dan bekalan air berada dalam keadaan selamat dan terkawal dalam kenyataan yang dikeluarkan KETA, 40 loji rawatan air ALRA telah ditutup melibatkan 191,069 akaun pengguna. Pemantauan terusan 24 jam dilakukan dengan kerjasama Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar, Jabatan Pengaliran dan Saliran bersama Suranjaya Tenaga ST, Suranjaya Perkhidmatan Air Negara SPAN di Kelantan sahaja 28 loji rawatan dan stesen pam terpaksa ditutup berikutan banjir yang menjejaskan 161600 akaun pengguna ketika ini hanya tujuh loji rawatan air masih beroperasi sehubungan itu pihak Air Kelantan Senget Perak AKSB telah menghantar bekalan air melalui 8 lori tangki ke premis-premis kritikal seperti pusat pemindahan dan hospital. Di Pahang menyaksikan 11 LRA masih ditutup yang menjejaskan 28,869 pengguna. Bagaimanapun, 3 LRA yang sebelum ini ditutup kembali beroperasi semula. 30 lori tangki bekalan air disediakan pihak pengurusan air Pahang Berhad. Kita juga akan terus memantau secara terperinci paras empangan dan bekalan elektrik serta bekalan air di negeri-negeri berkenaan. Melihat kepada keadaan semasa yang berlaku di negeri-negeri terjejas banjir, Tenaga Nasional Berhad TNB memutuskan untuk menggunakan 70 set jana kuasa berkapasiti antara 500 kW hingga 1000 kW bagi membekalkan elektrik. Setakat pagi tadi dilaporkan 45 set jana kuasa telah berada di Pahang di Terengganu. 19 set, Perak 5 set dan 1 di Kelantan. Dalam satu kenyataan yang dikeluarkan, Pengurus Besar Kanan Operasi Wilayah 2 Bahagian Pembahagian TNB Abdullah Aziz Abdul Majid yang juga merangkap Ketua Koordinator Pengurusan Banjir TNB menjelaskan tambahan tiga lagi set jana kuasa sedang dalam proses untuk membekalkan elektrik di Kelantan. Kesemua set jana kuasa tersebut dibekalkan untuk kawasan-kawasan yang penting dan pusat perpindahan penduduk terjejas banjir yang boleh dilalui kenderaan. TNB juga sedang menghantar beberapa lagi set jana kuasa lain sama ada milik TNB sendiri atau milik rakan-rakan niaga TNB ke kawasan terjejas. Selain itu, 22 jana kuasa mudali telah dibekalkan ke beberapa pusat-pusat perpindahan setakat ini. Susulan pergerakan tanah mendap di cerun belakang lima buah rumah di Kampung Pancur Negeri Sembilan, Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri menetapkan langkah pemantauan setiap dua jam dengan mengadakan rondaan di lokasi kejadian untuk memastikan keselamatan penduduk. Keputusan itu dibuat hasil perbincangan bersama Pejabat Daerah Seremban, Jabatan Kerja Raya JKR dan Polis Diraja Malaysia PDRM bagi menyelaraskan tindakan semua agensi terlibat untuk membantu menyelesaikan masalah itu. Menurut pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Norazam Kamis, pihak berkuasa akan memastikan insiden pergerakan tanah yang sering berlaku akibat hujan lebat itu dapat diatasi segera sekaligus mengurangkan kerisauan penduduk. Nasihat jabatan kepada penghuni supaya dapat uh, uh, jasa bersedia untuk keluar. Kita dah maklum kepada mereka tadi dan kita membuat pemeriksaan dan sebagainya. Kita nasihatkan. Uh, kepada mereka untuk uh, keluar, lah. uh, buat sementara waktu lah, kalau boleh, kalau hujan lebat. Uh, tapi kita sendiri pun ada buat rondaan. Boleh menyatakan perkembangan itu di Balai Bomba dan Penyelamat Kuala Pilah. Tabung Kemanusiaan Komunikasi dan Multimedia Malaysia dibuka bermula 24 Disember 2014 hingga 31 Januari 2015 untuk membolehkan orang ramai menghulurkan sumbangan kepada mereka yang terjejas akibat banjir. SMS banjir sertakan amount yang anda ingin sumbangkan. Contoh, banjir 5, banjir jarak 5 untuk RM5 dan hantarkan ke 13999. Amount-amount yang boleh disumbangkan adalah RM1, RM3, RM5, RM10, RM15, RM20 RM30, RM40 atau RM50. Sumbangan anda amat bermakna. Bertemu kembali. Bermula hari ini, Sukarelawan Komuniti Satu Malaysia Unit Radio Amator dan Pancuan Empat Roda beroperasi 24 jam sehari menyalurkan maklumat terkini mengenai banjir yang sedang melanda beberapa negeri. Hmm. Ya, Mizan, nampaknya yang program hasil kerjasama RTM itu akan beroperasi di bilik berita TV laporannya bersama Zarul Fahmi Khairuddin radio amatur mempunyai keupayaan yang tinggi dan berbeza sekali dengan telefon yang biasa yang kita miliki dan ini membolehkan ia berfungsi di tempat-tempat yang sukar contoh seperti di dalam hutan dan juga dalam keadaan sekarang di mana bencana yang sedang melanda di dalam negara kita dan ini merupakan inisiatif daripada sukarelawan Komuniti Satu Malaysia unit Radio Amatur dan pacuan empat roda dengan kerjasama Jabatan Penerangan dan juga RTM dalam usaha memberi bantuan menyalur maklumat kepada masyarakat uh, secara uh, lebih tepat dan sahih di mana mereka ini bersama-sama dengan agensi-agensi kerajaan dan sudah semestinya setiap informasi yang disampaikan adalah tepat. Radio amatur ini akan menyampaikan perkembangan situasi banjir di kalangan pemiliknya di seluruh negara. Ia secara tidak langsung memastikan maklumat disampaikan dengan cepat. Uh, setkan radio. Sistem komunikasi di Angkasa Puri ini, di bilik berita RTM ini supaya kita dapat membantu menyampaikan maklumat direct daripada ground daripada pusat pemindahan ataupun daripada uh, operasi di bawah sana melalui sistem radio komunikasi kita yang berada di sana daripada rakan-rakan untuk menyampaikan maklumat terus ke bilik berita di sini. Buat masa ini, tiga buah pusat radio amatur telah diaktifkan di pusat pemindahan di Kuantan, Kemaman dan Bacok. Selain dari bantuan komunikasi, komuniti ini turut menyalurkan sumbangan kepada negeri terjejas banjir melalui unit pacuan empat roda mereka hari ini. Unit pacuan empat roda komuniti ini juga diaktifkan dengan automatic packet reporting system bagi memudahkan pemantauan misi bantuan. Selain daripada komunikasi radio, voice, kita boleh juga monitor, kita boleh memantau rakan-rakan 4x4 kita bergerak daripada sekarang dan sampai ke lokasi yang mana dikendaki bergantung pada capaian uh, radio tersebut. Kadang-kadang kita tak dapat hubungi secara ni tetapi dibantu oleh sistem APRS itu sendiri uh, yang kita kenal pasti atau kita pernah kenal iaitu nama GPS tracking. Uh, di dalam sendiri pun kita develop atau kita bina sendiri peralatan ini uh, dibantu oleh rakan-rakan satu Malaysia untuk membolehkan sistem ini beroperasi. Laporan Zara Fahmi untuk TV1. Menyedari kesulitan penduduk terjejas banjir di beberapa negeri terbabit kebanyakan masjid seluruh negara mengadakan solat hajat memohon banjir kembali reda. Terus berbuat demikian jemaah Masjid Muazzam Shah Kuala Nerang Kedah yang mengadakan solat hajat bacaan yasin dan doa selamat agar kesemua penduduk yang terjejas banjir berada dalam keadaan selamat. Majlis Anjuran Pergerakan Pemuda Amno Padang Terap ini turut dihadiri Ketua Pemuda Bahagian Isma Ibrahim dan Adun Kuala Nerang yang juga Esko Kerajaan Negeri Badul Hisham Hashim. Dan uh, Kerajaan Negeri Kedah uh, amat bersimpati dan uh, saya yakin yang amat-amat Datuk Seri Mukis uh, dalam perancangan untuk ke uh, kearah uh, kerajaan negeri untuk nak memberi bantuan atau kerjasama yang semungkin boleh untuk memastikan sahabat-sahabat kita di negeri-negeri yang berkenaan yang ditutupi semua uh, dapat uh, mengurangkan uh, beban. Michael. Terbaru kerajaan negeri memohon orang ramai supaya tampil menghulurkan sumbangan terutama bekalan makanan, minuman, selimut, bantal dan tilam selain lampin pakai buang bayi dan pakaian terpakai. Mereka boleh berbuat demikian dengan menghantar keperluan tersebut di tingkat 5 UTC Kedah di Alusta yang beroperasi dari 8.30 pagi sehingga 10 malam setiap hari. Saudara sebagai tanda menghormati penduduk terjejas banjir di lapan negeri terlibat, kerajaan memutuskan pembatalan Majlis Rumah Terbuka Malaysia Christmas 2014 yang dijadual hari ini digantikan dengan Majlis Amal Bantuan Bencana Banjir. Langkah itu disambut baik rakyat Sabah dengan berpandangan Majlis Amal itu mampu meningkatkan kesedaran awam untuk terus menyalur bantuan sekaligus menangani keperluan harian penduduk terjujas. ramai lagi yang datang salurkan bantuan sebab ini pun satu inisiatif juga untuk membantu orang mendapat bantuan usaha itu memang murni sebab dia bertepatan dengan keadaan negara kita yang agak ditimpa musibah lah. Insya Allah ya bantuan amal tu akan boleh menampung keseluruhan. Kalau kita tengok rumah terbuka tu dia program satu Malaysia. Begitu juga ya program amal ni pun kita boleh kaitkan dia dengan satu Malaysia. Bantuan daripada semua rakyat rakyat daripada rakyat kepada rakyat. Majlis Rumah Terbuka Malaysia Christmas 2014 dijadualkan berlangsung hari ini di sebuah pusat beli-belah terkemuka di ibu negara. Berdasarkan kemaskini Jabatan Meteorologi Majlis Keselamatan Negara MKN Johor menjangkakan akan berlaku hujan lebat monsun gelombang keempat pada 29 hingga 31 Disember. Hmm, dan bagaimanapun, pemangku Setiausaha MKN Johor Azra Muhammad Kifli menyatakan Pihaknya kini masih memantau perkembangan tersebut yang kini masih amaran peringkat kuning. Ya, alhamdulillah kat setakat ni keadaan terkawal dan sebenarnya kalau kita lihat trend hari ni pun akan ada lagi penurunan daripada jumlah pusat-pusat pemindahan ni akan ada lagi dijangka akan ada penutupan pusat-pusat pemindahan. Setakat ini mereka dalam keadaan yang baiklah, selesa dan sebenarnya semalam apabila pusat pemindahan dibuka pihak JKM sendiri dan juga agensi penyelamat telah memberikan bantuan seperti makanan dan juga keperluan di pusat pemindahan itu sendiri. Ya. kawasan yang terjejas akibat hujan lebat monsun gelombang keempat berkemungkinan berlaku di kawasan pantai timur dan Johor Bahru Selatan. Justeru masyarakat diminta mengambil langkah berjaga-jaga dan layari portal bencana MKN untuk mendapatkan maklumat sahih. Dan untuk mengetahui ramalan cuaca semasa di seluruh negara, kita melintas langsung ke Jabatan Meteorologi. Kita terus saja bersama pegawainya Siti Hajar Selatan Terima kasih Kamal dan Miza di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Amaran laut kategori pertama, kedua dan ketiga masih lagi berterusan di kawasan perairan Laut Cina Selatan sehingga ke hari Isnin ini 29 Disember. Berikutan tiupan angin masih lagi kencang di kawasan perairan Laut Cina Selatan tersebut dengan kelajuan angin boleh melebihi 40 km sejam. Dan keadaan ini adalah berbahaya kepada aktiviti bot-bot kecil, sukan rekreasi laut, aktiviti perkapalan dan juga pekerja di Pelantar Minyak. Sementara itu, paparan imej radar terkini menunjukkan pada petang ini keadaan cuaca lembap masih lagi berlaku di sebelah selatan Semenanjung, terutamanya di negeri Johor, selatan Pahang, Selangor, negeri Sembilan Melaka dan juga hujan renyai-renyai juga turut berlaku di negeri Kelantan, Terengganu, di negeri Pahang dan juga negeri Kedah. Dijangkakan keadaan cuaca lembap di sebelah selatan ini akan berterusan sehingga ke malam ini dan pada pagi esok pula dijangka hujan berserta ribut petir tertumpu di kawasan pantai barat terutamanya di pesisir pantai Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan juga Melaka serta di kawasan perairan Selat Melaka. Selain itu hujan juga dijangka berlaku pada pagi esok di kawasan pesisir pantai Kelantan, Terengganu dan juga Pahang. Di negeri Sabah pada petang ini keadaan cuaca amnya cerah di kebanyakan bahagian. Begitu juga di wilayah Persekutuan Labuan dan di negeri Sarawak. Pada ketika ini keadaan cuaca hujan sedang uh, turun di bahagian selatan negeri Sarawak iaitu di sekitar bahagian Kuching, Samarahan, Sri Aman, uh, Betung, Sarike dan juga di bahagian Mukah dan juga Sibu. Dan pada sebelah malam ini dijangkakan di negeri Sabah masih lagi hujan uh, di bahagian uh, Sandakan Sabah dan begitu juga di wilayah Persekutuan. Persekutuan Labuan. Di Negeri Sarawak dijangka pada sebelah malam ini hujan di kawasan pesisir pantai di bahagian Kuching sehinggalah ke bahagian Limbang. Pada pagi esok dijangka hujan uh, di bahagian uh, Sandakan Sabah dengan ribut petir dijangka berlaku di bahagian Pedalaman dan juga di wilayah Persekutuan Labuan serta di bahagian Limbang di Negeri Sarawak. Selain itu, nasihat hujan lebat peringkat kuning juga turut dikeluarkan di negeri Kelantan, Terengganu, Pahang dan juga Johor bermula 29 Disember ini sehingga 31 Disember. Berikutan keadaan cuaca hujan lebat masih lagi boleh berlaku di negeri-negeri tersebut. Nasihat yang sama turut dikeluarkan di sebelah utara melibatkan negeri Perlis, Kedah dan juga Perak Utara, juga di negeri Sabah melibatkan bahagian Kudat dan juga Sandakan. Serta di negeri Sarawak melibatkan bahagian selatan Sarawak iaitu di bahagian Kucing, Samarahan, Sri Aman, Betung, Sarike, Mukah dan juga di bahagian Sibu. Orang ramai yang tinggal di kawasan-kawasan yang terlibat dinasihatkan agar sentiasa berhati-hati dan bersiap sedia menghadapi sebarang kemungkinan keadaan cuaca buruk yang bakal berlaku. Nasihat yang telah dikeluarkan ini juga boleh dilayari di laman sesawang kami www.met.gov.my. Dengan itu sekian informasi cuaca dari Jabatan Meteorologi Malaysia. Dengan itu kita kembali semula ke Angkasa Puri.